Gila-gila guys, kita jumpa solo siut. Solo doh. Gila doh ni auto. Eh jap, solo ke ni? Solo ke 7GL ke? Ni masa ini bosku solo doh. Ini masa zaman solo main PL ni bosku ni. Dah kita carry guys ni. Solo guys ni. Kita auto carry, kita pick veil terus. Bateri lah, bateri, bateri, bateri. Pergi berapa ni? 57 Selangor. Selangor nombor 57 Hayabusa. Untuk kena Malaysia nombor 6. Share nombor 6 veil. Aduh guys, saya harap kita mengharapkan kemenangan ya pada game ini. Enemy semua yang sebut dua skin seram-seram by skin diorang. Kan, dia orang punya skin tak relax tu. Auto dia carry. Allah. Allah. Aku sakit, mat. Enemy tak relax, cok. Aduh, minionnya ke mana? Oh, ada minion tu. Minion tu bang. Aduh, tengok. Cuma tak dapat. Tak dapat, cok. Dia selot dia. Dia selot dia fast hand lagi lah, guys. Ayah dah jumpa dia selot. Main aja di sini. Nah, ayah tadi. Ya Rabbi, ya Karim. Serius tak ada. Ramai sangat ni. Sabar jap. Boom. Boom. Triple kill daripada seorang Robin. Sebenarnya saya tak expect lah triple kill tu. Kita buat apa yang kita mampu je. Masuk dulu. Eh boleh tu? Haa boleh. Dah level 8 je, silap lah enemy. Kita tunggu Nana dia. Nana dah tak ada passive ni. Mana Nana? Nana, oh Nana, di mana engkau? Oh, tak kena tu. Ya Allah. Dia ni nak ada. Tak ada demi tau. Demi dia dah kena tu. Tak ada. Jangan mati Xbox. PlayStation. Tunggu seorang yang akan datang sini. Oh, tak boleh. Tak boleh, cok. Tak bisa, cok. Tak bisa, cok. Nak pulu. Nana tu. Nana, oh Nana. Bosku, serius lah bosku. Oh, mati cok.
Pilih ini. Oh, tak kena. Boom. Ush. Aduh, siap. Jaga ada ni nak push ni. Wei, sini. Wei, kenapa solo? Solo left the match door. Lose. Dulu gimana lose? Solo di situ. Lagi mantap. Tahu. Jadi dia punya basic tak kena. Sekejap dia orang lah semua. Sekejap orang kena. Tunggu je. Kita tunggu orang datang sini sekejap. Dia beli Athena dulu lah. Mati dah ada pantai sekejap. Tak tahu. Orochimaru. Jangan pergi kat Kuro. Boom. Gini. Dah boleh elok kan ni. Sekejap kita push bawah sekejap. Kita tolong sekerat jalan ni. Sebab kita nak kena push bawah dulu. Kenapa solo ni? Bila dia rasanya dia lag ni guys. Dia kongsi wifi satu rumah kan. Ke dia pakai data dia. Tak tahulah guys. Kita tengok yang baik-baik sahaja. Okay, sekarang kita dah ada Lord of the Ring. Terus ke kan? Personal sikit. Macam mana ni? Aduh, orang. Wih. Alright, seperti yang kita target. Sekejap mana dia punya ni? Boom! Cok! Boom! Kat mana? Bikin siapa betul? Keras lah enemy ni guys. Enemy nya keras banget cok. Ya Allah. Mana aku nak habis ni. Okay, masuk please. Tak boleh enak ni. Allah, dia ni nak apa? Tak boleh, aku nak balik sekejap tu. Gak ada mana, gak ada nyawa. Harus balik sekejap dong. Panik lah. Masa tidak. Yes, sah.
Kita berjaya meng-carry Solos guys. Solos guys eh, kita carry gila doh. Siapakah yang akan mendapatkan MVP? Siapakah orang dia? Legendary tapi bukan MVP. Tapi siapakah MVP? Siapa yang akan mendapatkan MVP ni? Ui, serius lah. 11.35. Wah, aku cukup senang bye. Aduh. Okay, jadi kita dapat carry Solos guys eh. Okay guys, sampai di situ saja kita punya content guys. Bye bye. Eh, ya kita nak tengok real ke fake ni kan. Mari kita tengok Solos. Solos tu, ui team bosku tu. Okay. Hai, serius lah. Ini bukan team bosku ni. Mak ayah delete tu. What the?